Populasi penganut Islam yang semakin berkembang di Amerika Syarikat dijangka akan menggantikan kedudukan Yahudi sebagai agama kedua terbesar di negara itu pada tahun 2040. Perdana Menteri Thailand Prayuth Chan-o-cha telah meletakkan replika dirinya sendiri untuk mengelak daripada ditanya soalan ketika sidang media di luar rumah kerajaan. Mahkamah di Bangladesh telah mengekalkan keputusan kerajaan yang melarang perkahwinan di antara rakyat negara itu dan etnik Rohingya. Korea Selatan akan memperuntukkan dananya sendiri dalam usaha membantu mangsa penghambaan seks yang dianiaya oleh Jepun ketika Perang Dunia Kedua. Pengasas WikiLeaks Julian Assange akhirnya diberi kerakyatan Ecuador selepas gagal memperoleh kekebalan diplomatik untuk mengelak daripada ditahan oleh pihak berkuasa Britain.